RGB dia ada color ni saja. Boleh tukar pattern RGB. Boleh adjust malap, cerah. Boleh adjust kelajuan dia, laju, perlahan. RGB dia ada dekat belakang sekali. Mantap. So walaupun dia dah angle view, and then dia provide dengan stand. Stand ni double. So kalau tak cukup tinggi, korang boleh tinggikan lagi. Dia double. Keyboard ni ada extra switches. So dia hot swap. Tapi kabel dia detachable. So should be good kalau korang nak tukar coil kabel. And keyboard ni red linear switch. Tapi bunyi dia agak clacky. And tak ada sound dampening. So keyboard ni sangat-sangat membantu gamers. Sebab dia 60%. Sound dia keyboard ni datang dengan 6 variation. Harga dia sangat-sangat murah. Bawah RM70. Korang boleh dapat keyboard sebaik macam ni.